Janganlah disebabkan kegairahan sementara Kita meruntuhkan pula apa yang terbina selama ini Kita tidak mahu melihat wujudnya sebarang perpecahan Bersatulah kerana sesungguhnya yang menang tidak akan menang semua Dan yang kalah tidak akan kalah segala-galanya Yang menang hendaklah berjiwa besar dan berlapang dada menerima yang kalah manakala yang tewas hendaklah akur dan menghormati keputusan demi meneruskan perjuangan parti bab kata perpatah apabila biduk berlalu kiambang pun bertautlah kembali kepada para pemuda Saudara semua adalah hulu balang yang menjadi perisai kepada parti. Pemuda memang terkenal kerana selama ini berada di barisan hadapan perjuangan. Dekat lampau yang penuh ranjau menyaksikan barisan pemuda teguh membentengi parti. Di kesempatan ini saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan pada yang berhormat Datuk Sri Syamudin Tunusin yang telah berjaya mengetuai pemuda dari era kegetiran kepada era kestabilan dan sosial memberi kepimpinan yang komited dalam menyokong aspirasi perjuangan selama lebih satu dasar warsa. Begitulah juga Puteri UMNO yang ditubuhkan hampir sedekat lalu. Memang telah berjaya mencetuskan minat gulungan wanita muda untuk melibatkan diri dalam arus politik perdana. Terima kasih diucapkan kepada Yang Berhormat Datuk Noraini Ahmad yang telah menjalankan tugas dengan lancar sepanjang beliau memegang tampuk kepimpinan Puteri AMNO. Yang mustahak kita ingin melihat puteri terus bersemangat dan gigih bekerja sebagai elemen yang sentiasa berupaya menyegarkan perjuangan parti. Saudara dan saudari, persidangan kali ini menjadi tanda penyerahan obor perjuangan kepada generasi kepimpinan baru. Perjuangan lima dekad pertama selepas kemerdekaan hendaklah menjadi asas kepada perjuangan lima puluh tahun mendatang. Oleh itu, untuk UMNO terus kekal, relevan, Generasi kepimpinan baru wajar menyedari bahawa 50 tahun kedua kemerdekaan amat berbeza dengan apa yang pernah UMNO lalui. Pemimpin-pemimpin UMNO seharusnya memastikan parti sentiasa berada di harapan kelok pembaharuan, bukannya penaklit yang mengikur di belakang ini menuntut pada penelitian semula Pendekatan, sikap dan sistem nilai ahli-ahlinya Contoh yang paling mudah Jika diimbau pada pilihan raya tahun 1999 Pada peringkat awal munculnya pengaruh media baru Kita bersikap tidak acuh kepada perkembangan itu Lima tahun kemudian Semasa pilihan raya 2004 Kita masih mengambil mudah Kebangkitan media alternatif Kita telah alpa dengan mandat besar Yang diberikan oleh rakyat Hatta tidak bersiap-siaga Untuk menghadapi peperangan alam saibah Natijahnya Semasa pilihan raya March tahun 2008 Kita telah tersentak dari lamunan di kegagalan memahami kesan pengaruh media baru suka atau tidak kita tidak boleh menjadikan hambatan medium ini sebagai musuh generasi muda kepimpinan amno harus berperanan sebagai pelaku proaktif di tengah-tengah fenomena ini generasi muda kepimpinan amno perlu berbicara dalam lenggok bahasa komuniti cyber Generasi muda kepimpinan juga mesti menjadi pemuka Pada penggunaan teknologi Sebagai senjata politik Barulah kita boleh mengakui Sebagai parti yang mewakili bisikan nurani sebenar rakyat Terutamanya di kalangan generasi muda Barulah kita boleh menang dalam persaingan idea dan pertarungan pengaruh di antara parti-parti politik. Saudara dan saudari. Dalam tradisi Melayu Islam, apabila sesat di tengah jalan, kita dianjurkan kembali semula ke pangkalnya melalui proses muhasabah dan introspeksi. Oleh itu sempena bulan kelahiran junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam marilah kita mengambil semangat dan pengajaran dari perjalanan sirah baginda sebagai pemimpin contoh pemimpin transformasi yang teragung baginda telah berjaya memimpin dan mentarbiah masyarakat jahiliah yang diliputi kegelapan Menuju sirna ketemadunan Rasulullah juga semasa berhijrah Telah mempersatukan antara kaum Aus dan Hasraj Kemudian mempersaudarakan antara muhajirin dan ansar Selepas itu menyatu padukan pula orang-orang Islam dan bukan Islam Semua ini dilakukan kerana Rasulullah menyedari Peri pentingnya perpaduan sebagai asas kota Madinah ketika itu. Ini menunjukkan kejayaan atau kegagalan, kecemerlangan maupun kebungkaman sesuatu temadun dan bangsa itu. Tidaklah ditentukan oleh faktor fizikal semata-mata. Faktor yang lebih utama adalah faktor emosional, spiritual serta sistem nilai yang menjadi pegangan amalan masyarakat dan kepimpinannya tersenarai antara nilai-nilai utama yang menentukan maju-mundur sesatu bangsa adalah muafakat berdisiplin menghormati waktu mengotakan janji dedikasi pelaksanaan yang cekap, ketekunan bekerja dan meletakkan kepentingan ramai mengatasi kepentingan diri. Inilah sebenarnya nilai-nilai sarwa jagat Islam yang telah diterapkan oleh Rasulullah dalam membimbing umat mencapai al-falah. Sejarah itu membuktikan apabila orang-orang Melayu berpegang teguh kepada amalan Islam kita menjadi bangsa yang dihormati menyingkap kecemerlangan tamadun Islam makanya demi survival amno dan orang-orang Melayu perlulah melakukan hijrah dengan membuat pembaharuan transformasi yang bersifat total dan tuntas mengambil iktibar daripada sirah dapat disimpulkan bahawa perpaduan kebangsaan sewajibnya bermula dengan perpaduan di kalangan orang Melayu